Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Put ada beli something daripada Shopee. Benda apa? Beli sebab tengok ramai orang pakai. Lepas tu kita macam tak nak ketinggalan zaman. Kita nak juga ikut trend. Sebab kalau buka TikTok kan, korang tengok awek-awek cun dekat TikTok tu, dia pakai like macam rantai yang berdouble-double tu, tahu tak? Yang tu mesti korang tahu, yang mana main TikTok tu tahulah kan. Sebab Put rasa macam style Put ke belakangan ni macam sendu, macam kosong sangat. So macam kita nak ikut trend lah. Sebab kita nak rasa diri kita tua macam tu. So Put belilah benda daripada Shopee. And dia local seller, dia daripada Malaysia. And hari ni Put pakai mic. Tak tahu function ke tak, sebab semalam Put buat video, Put record, penat aku bebel lama-lama. Lepas tu mic tak okey pula. Tapi harap-harap ni okey lah. Korang kata hello? Hello? Okay. So marilah kita unboxing benda yang Put beli ni. Satu parcel je. So tajuk kita hari ni adalah accessories haul. Macam biasa, benda-benda yang Put beli adalah daripada Shopee. Sebab benda tu murah. Nanti Put akan letak link dekat description box untuk korang beli. Korang just tekan je link, nanti dia terus bawa pergi Shopee tau. Okay? So mic ni Put letak kat sini lah. Harap kalian dengar lah ya suara saya. Macam tu. Dengar kan bunyi rantai tu. So bismillahirrahmanirrahim. Marilah kita buka. Macam tak ada kerja tau. Put beli ni pun sebab 4-4 kot. Kan ada sales kan 4-4 kan. So silap Put lah. Put tak ingat. Tapi dapat free shipping tau. Tada! Nampak tak? Wow. Okay. Tapi bukan rantai je lah Put beli. Put ada juga beli. Apa nama ni benda ni? Apa nama benda ni? Tali pinggang. Murah gila. Macam kalau tak beli, membazir. Dah kalau beli tu kira bazir lah kan. Kenapa pula kalau tak beli membazir? Apa benda ni? Tak tahulah logik akal apa yang Put guna. This one, tali pinggang ni harga dia RM4.62. Weh, belt ni RM4.62 je weh. So yang ni Put ambil colour hitam. Selalu kan tali pinggang dia ada hole dia kan. Ada tebuk kat sini kan. Tapi yang ni tak ada. So cara pakai dia nanti korang buat macam ni je. Macam ni. Lepas tu ikut saiz pinggang. And ketat kan. Faham tak? Faham kan? Sebab dia tak ada lubang tau. Dia tak ada pecangkut dia tu. Macam ni. Cantik kan? So pakai. Benda ni boleh pakai dengan dress. Boleh pakai untuk seluar jeans kalau longgar. Tapi kebelakangan ni saya rasa seluar jeans saya tak longgar. Ketat. Tak boleh nak tutup je. Tak tahulah. Itu benda pertama. Rantai tu kita tunjuk ujung-ujung. Next juga Put ada beli makeup brush. Yang ni harga dia RM5.86 sahaja. Sebab kan Put baru balik college. And Put baru sedar yang Put tak bawa berus makeup. Kau cakap dengan aku kalau nak buat video makeup nak guna apanya? Nak guna tangan. So dalam ni kita dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 brush dengan satu powder puff. Mari kita buka and kita tengok sebenarnya dia lembut tak? Aku suka warna dia lawa gila, warna green. Wow, saya ada benda ni tau. Boleh pakai macam ni. So macam ni untuk korang pakai apa? Bedak serbuk, boleh guna benda ni. Yang ni pun rasa untuk pakai foundation ataupun blusher. Okey lah, dia rasa lembut lah. Lembut kat kulit. Dia tak tajam macam tak ada. Okey je. Nanti link pun letak dekat description box. Okey, tekan je tajuk kat bawah. Nanti ada link semua. Okey. Ada ni juga brush untuk kening. Macam tu. Complete lah Put rasa set ni untuk buat makeup yang simple-simple. Sebab memang Put tak ada brush langsung. Satu pun tak ada. Sebab Put lupa nak bawa. Macam tak tahulah macam mana boleh lupa nak bawa. Tak tahulah. Next, kita ada beauty blender. Beauty blender ni Put lupa nak bawa. Pelik kan macam mana nak pakai foundation. Sama ni Put keluar, Put tak pakai foundation. Put pakai krim muka biasa je. Lepas tu pakai concealer. Sebab duk fikir macam nak pakai tangan foundation tak elok lah pula nak pakai tangan kan, nanti nampak macam tebal sangat. So sebab tu lah Put beli yang ni. Beauty blender ni Put dapat harga 87 sen sahaja. Tak sampai RM1 pun. Tada, warna biru. Comel kan? Dia tak adalah lembut sangat dan tak adalah keras sangat, nampak tak? I mean kalau korang tengok ni Put picit, dia tak adalah macam sampai terkeluar urat. Susah sangat nak tekan. Dia okey je pak. Okay. Sekarang kita masuk kepada main benda yang Put beli banyak.
iaitu rantai. Dia dalam plastik macam ni tapi dia dah terkeluar. So kita buka je terus yang ni. Tada! Nampak tak? Mesti korang tahu kan? Kalau korang buka TikTok, mesti korang akan nampak seorang perempuan ni cantik. Dia selalu pakai. So pun rasa macam wow, menarik. Sebab macam bila pakai rantai dengan outfit kita tak nampak boring tau. Faham tak? Yang ni harga dia RM3.55 sahaja. Sebab pun terkejut sebab ada local seller tau. Sebab selalunya rantai yang murah dia mesti dekat overseas, yang dekat China tu kan. So macam lambat nak sampai. So bila pun scroll lagi kat Shopee kan, jumpa pula local seller. Seller ni apa beli dia daripada negeri Sembilan tau. So ambil masa dalam 2 hari sampai kat tempat put. 3 layer. So dia still korang boleh adjust lagi dia punya labuh, dia punya panjang macam mana. So yang ni pun akan try pakai yang paling hujung. Okay, tengok labuh mana yang hujung ni. Nampak tak? Dia tak labuh sangat, dia tak panjang sangat. So macam kalau macam ni nak bagi nampak pun, nampak tak kena naikkan tudung sikit. Macam tu. Baru nampak bentuk love tu. Cantik-cantik pun suka yang ni. Sebab dia 3 layer. Kau nampak tak? Kalau macam tadi, korang tengok outfit pun macam biasa je kan. Macam nak pergi pasar. Tapi lepas pakai, bila kita add on necklace macam ni, rantai macam ni, terus nampak macam outfit tu macam lawa sikit. Faham tak? Dia macam up sikit. Macam tu lah. Sebab tu lah pun beli. Okay, anak-anak sekalian, alam. Cantik-cantik. So yang ni pun suka. Time nak pasang tu je macam struggle sikit, macam susah sikit. Next, kita ada warna silver pula. Macam ni. Harga dia RM2.98. Yang ni dia 2 layer je. Nampak tak? Satu yang tebal, satu yang nipis. And dia punya bawah macam ni. Dia bentuk macam bentuk duit shilling macam tu. Sama juga macam tadi, dia ada paling hujung kat sini. So semua yang Puk pakai hari ni Puk akan try yang paling hujung. Sebab kita nak tengok dia punya panjang macam mana. Yang ni Puk pakai paling hujung, okay. Dia padat macam ni. So kalau macam nak bagi nampak, memang itulah tudung kena ke atas sikit. Boleh je pakai. Tapi make sure baju longgar lah, okay. Pada Put, dia punya style macam rock-rock sikit. Sebab dia punya finishing bawah ni, dia macam bentuk, bukanlah duit shilling betul, tapi macam duit shilling, faham tak? So yang ni Put suka juga. Tapi Put rasa macam biasa je. Tapi dia senang gila nak pasang. Macam tu lah design dia. Nampak kan? Dia macam rock-rock sikit lah. Tapi taklah rock sangatnya. Okay je. Next, warna silver juga. Design ni lebih kurang je kan? Tengok. Lebih kurang je. Tapi yang ni dia besar sikit daripada yang ini. Yang ni dia pendek sikit. Dia extra pendek daripada yang tadi. Tapi dia cantik. Bentuk love dia ni cantik. Tapi sebenarnya kan, kalau untuk yang pakai tudung, nak pakai rantai macam ni tapi nak bagi labuh, sebenarnya korang boleh je tambah like something untuk bagi dia panjang. Faham tak? Ribbon ke? Sebab korang boleh je buat sendiri. Faham tak? Boleh je DIY sendiri benda tu supaya bagi dia labuh. Sebab kita kan pakai tudung. Bila kita pakai tudung, kita tambah apa-apa pun dekat belakang tak nampak. Sebab benda ni kita pakai kat dalam. Faham tak? Yang ni, design ni untuk Puk pun suka. Dia simple, dia nampak cute. Dia nampak macam orangnya cute macam tu. Walaupun muka tak cute, tapi sebab ada benda ni nampak cute. Okay, next. Rantai yang terakhir. Dia simple, dia bentuk ni rama-rama. Walaupun in real life Put takut rama-rama, tapi Put suka design rama-rama. Untuk design ni korang boleh pilih 6 warna. Tapi yang Put pilih adalah warna blue. Yang ni Put pakai paling hujung, okay. So dia punya maksimum panjang macam ni. Macam tu. Lawa kan? Put suka design macam ni. Dia simple. At least asal baju tu macam kosong, tapi bila pakai rantai macam ni nampaklah comel sikit. Dan satu benda yang Put beli adalah bracelet. Sebab bracelet pun semua tinggal. Accessories untuk OOTD, untuk baju-baju kan, untuk pakai keluar, semua Put tinggal kat rumah tau. Sebab nak bawa balik, bag dah penuh waktu tu tau. So macam tinggal je lah. So beli je lah yang baru kan. Yang ni namanya double layer bracelet Korean fashion accessory pendant bangle lah. Panjang nama dia. So yang ni harga dia Put dapat RM3.66 sahaja. Cute gila kot. Yang ni dibentuk love. Nampak tak? And dia sebenarnya ada dua. So pakai sama-sama ataupun nak pakai asing-asing pun boleh sis. Sebab tangan kanan Put kosong, tangan kiri ada jam. Macam ni lah, selalu kalau Put keluar memang Put akan pakai jam tangan kiri dengan gelang emas.
So tangan kanan kosong. Sebab itulah kita beli bracelet ni. Kita ikut cara model dalam gambar tu pakai. So yang pearl putih tu kat depan, nampak tak? Pearl putih kat depan and yang love tu kat belakang. So untuk siapa yang tangan macam put, dia longgar sikit yang untuk pearl putih ni, nampak tak? Dia punya ni kalau pasang kat sini pun dia terlalu besar. So kalau sangkutkan dekat pearl ni, kita kena kreatif. Aku suka, tapi cuma dia senang berbelit. Design dia lawa tapi dia berbelit, tapi dia longgar. Macam mana nak cakap So itu sahaja video kita hari ni. Ada 8 barang pun beli. Nanti kalau korang nak beli, korang tekan description box. And yang mana baru dalam channel ni, hi, thank you sebab dah subscribe. Yang mana belum subscribe, boleh subscribe channel ni sebab kita dah nak hit 50k subscribers. Woo! So yang mana baru dalam channel ni, boleh follow IG Put ni, IG Put PTRI.RSHDH, tapi tak ada pasaan. Okay, sebab kadang-kadang Put perasan korang komen apa IG Put siapa tahu IG Put. Inilah IG Put. Korang boleh kenal Put lagi dekat IG lah. Sebab kadang Put rajin buat Q&A, question and answer tu kan. So macam soalan tu berulang tau. So macam kalau korang tengok, korang follow IG Put, korang tengok Q&A, so korang akan kenal Put lebih lah, lebih mendalam gitu. Okay, so korang stay tune sebab Put plan nak buat giveaway dalam masa terdekat ni, insyaAllah. And kita dah nak masuk bulan puasa. InsyaAllah bulan puasa ni ada konten untuk video makeup sebab kita nak raya. So, korang kan suka minta video makeup kan. So stay tune. Sebab itulah Put cakap subscribe channel ni, sebab nanti kalau Put upload video baru, korang dapat notification tau. So korang takkan termiss lah, takkan terlepas video baru Put. So tu je untuk video kali ni. Put harap korang suka haul yang Put buat hari ni. Tu je lah kot. Bye korang, thank you for watching.